Assalamualaikum. Pemilik JDT Tunku Ismail terlepas daripada dikenakan sebarang tindakan atas kenyataan beliau membabitkan FAM dan pasukan Harimau Malaya baru-baru ini. Pengerusi Jawatankuasa Undang-Undang FAM berkata, kenyataan yang dikeluarkan oleh Tunku Ismail itu adalah pandangan beliau sebagai mantan Presiden Badan Induk Bola Sepak Negara. Beliau berkata kenyataan yang dikeluarkan menerusi temu bual bersama sebuah televisyen tempatan dan portal itu adalah kepada kritikan yang membina demi kebaikan bola sepak kebangsaan. Katanya Tunku Ismail juga mengeluarkan kenyataan terbabit berdasarkan pengalaman beliau sebelum ini ketika menerajui FAM. FAM sentiasa terbuka dalam menerima kritikan dan sebab itulah kita memindah artikel 88 dalam statut FAM ke artikel 82 pada tahun 2020 bagi memberi kelonggaran kepada mereka yang membuat kritikan membina untuk kebaikan dan kemajuan bola sepak kita. FAM buat masa ini menganggap artikel 61 dalam kod tata tertib FAM dan juga artikel 82 dalam statut FAM masih relevan dan berfungsi dengan baik, katanya.